Terengganu FC menentang Johor Darul Ta'zim, aksi separuh akhir Piala Malaysia pada 22 November 2021, jam 9 malam di Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin. Kita tinjau persiapan daripada tuan rumah Terengganu FC. Ketua Jurulatih Terengganu FC, Nafuzi Zain menegaskan, pasukannya perlu melakukan persediaan rapi bagi mengharungi aksi separuh akhir Piala Malaysia berdepan Johor Darul Ta'zim Isnin ini. Sedar akan berdepan tugas getir berdepan Harimau Selatan, yang juga juara bertahan, Nafuzi, bagaimanapun tetap mengharapkan rezeki, memihak pasukannya untuk ke final. Saya tidak perlu berbicara mengenai pasukan JDT, kerana semua sudah maklum JDT bagaimana, jika nak dibandingkan dengan Terengganu FC memang jauh beza. Cuma kita perlu betul-betul bersedia kita di landasan yang betul, selangkah lagi untuk ke final, bagi yang terbaik berdepan JDT katanya. Terengganu FC mara ke separuh akhir selepas menundukkan Sarawak United dengan agregat 6-3, hasil kemenangan 4-2 pada suku akhir kedua di Stadium UiTM Shah Alam. Bagi aksi separuh akhir, Terengganu FC akan menanti kunjungan JDT di Stadium Sultan Mizan Zainal Abidin, Isnin ini sebelum bertandang ke Stadium Sultan Ibrahim untuk aksi kedua, Jumaat ini. Mampukah Terengganu FC menundukkan Johor Darul Ta'zim di laman sendiri, sama-sama kita nantikan. Kita tinjau pula persiapan daripada pelawat Johor Darul Ta'zim FC. Pengendali Johor Darul Ta'zim Benjamin Mora lega selepas pasukannya mara ke separuh akhir Piala Malaysia selepas menewaskan Kedah Darul Aman FC 1-0 pada aksi suku akhir kedua di Stadium Sultan Ibrahim. Mora jelas tidak dapat menyembunyikan perasaan resah pada aksi babak pertama selepas pemain JDT tampak bermula perlahan bagi mencari ruang melakukan gerakan berbahaya ke kubu skuad Lang Merah. Katanya, skuad kendalian Aidil Syarin Sahak beraksi dengan corak permainan padat yang menyukarkan barisan tengah dan serangan untuk melakukan serangan berbanding mereka yang mengamalkan corak permainan berlapis. Apabila kami melihat Kedah beraksi dengan formasi berlapis, kami ubah corak permainan dengan agresif dan mempelbagaikan taktikal berbeza bagi memecah kekebalan benteng pasukan lawan yang begitu ampuh dan sukar untuk ditembusi. Kami juga mengamalkan corak permainan lebih pantas, tapi saya akui 20 minit pertama agak sukar apabila tiada ruang untuk pemain bergerak. Namun, selepas Arif Aiman Hanapi menjaringkan gol pada penghujung perlawanan, barulah keyakinan mula menjelma pada setiap pemain JDT. Pada babak kedua, pemain mula menyesuaikan diri dengan aksi pantas apabila menguasai keseluruhan permainan. Kami juga berjaya menghalang serangan balas Kedah, namun gandingan Shane Lowry dan Mauricio begitu tenang mematahkan serangan lawan, katanya. Mampukah Johor Darul Ta'zim meneruskan momentum kemenangan menentang Terengganu FC malam ini, sama-sama kita nantikan. Sekian info sukan daripada saya, majulah sukan untuk negara, terima kasih dan jumpa lagi, stay safe.